Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua. Selamat pagi adik-adik. Selamat hari Ahad. Hari yang sungguh ceria. Okey, selamat datang ke bengkel Pandai KPS bersama Cikgu Muhammad Safwan Rozak. Okey, saya dah mula nampak ramai yang dah masuk. Selamat datang diucapkan kepada semua adik-adik dari seluruh Malaysia. Alright, Pertama sekali, marilah kita bersyukur kehadiran ilahi kerana dengan limpah dan izinnya dapat kita berkumpul secara maya dalam atas talian dalam program pada hari ini iaitu program Bengkel Pandai KPS. Jadi izinkan saya, saya yakin dan percaya semua adik-adik telah mengenali ya. Uh, cikgu kita hari ini iaitu cikgu Muhammad Safuan Rozak tapi izinkan saya berkongsi sedikit uh, maklumat berkaitan dengan uh, penceramah kita pada hari ini iaitu cikgu Muhammad Safuan Rozak. Cikgu Muhammad Safan merupakan guru cemerlang di sekolah SK Jengke Pusat 2. Okey. Mempunyai uh, banyak pengalaman kira-kira uh, kurang lebih 18 tahun. Dalam mengajar sains sekolah rendah dan uh, yang terkini Cikgu Safwan juga merupakan guru didik TV KPM. Jadi uh, tidak dapat dinafikan uh, Cikgu Safwan adalah uh, guru yang um, banyak mempunyai pengetahuan dalam bidang sains sekolah rendah. Jadi untuk hari ini saya harap semua adik-adik uh, ambil peluang. Dapatkan info-info penting khususnya dalam tajuk uh, Kemahiran proses sains KPS Bagaimanakah strategi menjawab soalan-soalan KPS ini um, Nanti akan dikongsikan uh, link untuk kehadiran Jadi diingatkan kepada adik-adik jangan lupa untuk mengisi link kehadiran Dan juga um, sepanjang... Uh, Bengkel dilaksanakan nanti akan ada juga dikongsikan link sijil. Jadi, diharap adik-adik yang dah uh, menyertai ataupun belum menyertai lagi boleh mengisi link kehadiran dan juga link sijil yang akan kita kongsikan sekejap lagi. Okey, untuk itu tanpa saya bercakap panjang lagi, saya dengan ini menjemput dan mempersilakan Cikgu Muhammad Safuan bin Rozak Cikgu SK jeng ke pusat 2 untuk memulakan bengkel pandai KPS tahun 2021. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala mursalin wa ala alihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera terima kasih kepada moderator, kita pada pagi ini iaitu Cikgu Siti Nur Aida binti Yaakob eh, rakan setugas saya di SK Jengka Pusat 2. Jadi Alhamdulillah uh, syukur kepada Allah SWT kerana dengan limpah dan izinnya pada pagi ini kita dapat bersama-sama dalam sesi bengkel pandai KPS eh, yang mana pada pagi ini saya akan menerangkan uh, tentang teknik menjawab bagi soalan-soalan yang tertentu di mana program pada pagi ini adalah sebenarnya kesinambungan daripada siri bengkel bijak KPS yang telah pun diadakan sebelum-sebelum ini. Jadi untuk pagi ini saya harap uh, semua murid di atas talian telah bersedia dengan uh, modul yang telah pun dibekalkan secara atas talian juga dah print. Okey, harap dah print. Kalau tak print pun tak apa, boleh jawab juga dalam mana-mana nota. InsyaAllah. Baiklah, terima kasih sekali lagi pada uh, Cikgu Siti Nur Aida yang telah memperkenalkan diri saya tadi. Okey. Alright. Baiklah. Jadi, uh, kalau kita tengok pada pagi ini, ini punya dia punya objektif pembelajaran kita pada hari ini. Yang pertama ialah dapat memindahkan data ke dalam jadual. Okey, kita nampak benda tu simple. Data berdasarkan keputusan eksperimen, kita nak pindahkan dalam bentuk jadual. Yang kedua, anak-anak perlu mengenal pasti parameter istimewa. Ha, ni specialnya hari ni, mengenal pasti parameter istimewa dalam pemboleh ubah. Dan yang ketiga, dapat menjawab soalan hubungan menggunakan parameter istimewa. Jadi suka untuk saya ingatkan, okey, uh, link kehadiran tu telah pun uh, saya paparkan pada skrin. Okey, boleh isi. Kalau tak isi pun tak ada masalah. Saya uh, wujudkan link pendaftaran tu untuk saya dapatkan data sejauh mana uh, sambutan terhadap program ini secara rasminya. Alright. Baiklah. Okey. Kita teruskan dengan ah uh, okey ni saya punya media sosial, platform-platform media sosial yang ada. Okey, yang pertama Facebook. Okey, siapa yang ada Facebook bolehlah join saya punya group. Ah, uh, di situ saya banyak berkongsi hal-hal berkaitan dengan pendidikan, khususnya dalam bidang sains. Yang kedua, siapa yang belum lagi subscribe saya punya channel Cikgu Safwan, okey boleh klik uh, subscribe channel YouTube, Instagram pun ada, Instagram Cikgu Safwan, Twitter Cikgu Safwan. Untuk Telegram, eh Telegram uh, Cikgu Safwan boleh cari eh Telegram Cikgu Safwan. Uh, yang mana biasanya uh, di Telegram ni lah yang mana mula-mula saya akan sharekan sebarang maklumat berkenaan dengan apa yang saya nak kongsikan. Kemudian saya juga ada TikTok, okey TikTok boleh search Cikgu Safwan, TikTok Cikgu Safwan dan saya juga ada menulis di cikgusafwan.blogspot.com. Alright. Baiklah, kita teruskan dengan uh, bagaimana cara untuk membina jadual. Okey, bagaimana cara untuk membina jadual berdasarkan ke data yang ada pada soalan. Okey. Diharapkan Uh, anda semua telah pendaftaran dengan kehadiran sama ke? Ya, pendaftaran dengan kehadiran sama je. Okey, link pendaftaran dengan kehadiran tu sama. Okey, link yang link yang asal tu uh, telah berubah sedikit tapi tak apa, sama saja. Okey, terima kasih. Okey, ada yang minta link kehadiran, saya masukkan sekali lagi link kehadiran. Okey. Okey, boleh tengok. Okey, di situ link kehadiran. Alright. Baiklah, aa, boleh rujuk kepada modul untuk soalan yang pertama. 300 ml air dituang ke dalam corong turas yang mempunyai jenis tanah yang berbeza. Okey, yang mempunyai jenis tanah yang berbeza. Rajah di bawah menunjukkan satu keputusan eksperimen tentang isi padu air yang dikumpul Setelah melalui tiga jenis tanah yang berbeza iaitu P, Q dan R. Jadi kalau kita tengok kat sini. Okey. Uh, cuma sini ada pembetulan sedikit eh. Maafkan saya. Uh, sepada soalan ini. 500 ml air sebenarnya dituang. Bukan 300 ml. 500 ml air yang dituang. Bukan 300. Okey. Jadi keputusannya kita dapati dah ada kat sini. Untuk P 250 ml. Q 500 ml dan R adalah 200 ml. Pindahkan keputusan dalam bentuk jadual. Okey, bila biasanya dalam soalan, dalam jadual uh, akan ada petak macam ni, segi empat macam ni. So, apa yang kita nak buat? Apa yang kita perlu buat ialah kita buat garisan di tengah bahagi dua dan kita buat satu garisan dalam kotak tersebut. Macam ni lah rupanya. Okey ramai yang ini ramai yang masuk hari ini ada Intan Nordania dari Sekolah Kebangsaan Sultan Abdullah eh ada Muhammad Syahrizan juga dari Sekolah Kebangsaan Sultan Abdullah. Eh, terima kasih eh. Saya jangkakan yang hadir pada pagi ini adalah murid-murid yang sentiasa dahagakan ilmu eh untuk mendapatkan ilmu. Yang mana ambil peluang ini eh minta ambil peluang apa yang saya sampaikan ini supaya dapat dimanfaatkan uh, dalam pembelajaran sains anak-anak semua okey uh, saya percaya yang dah, yang hadir pada pagi ni juga eh comel-comel handsome-handsome kacak-kacak eh cantik-cantik manis-manis semua orangnya okey cantik semua cantik kan ha uh, tapi pandai tak jawab sains ha uh, tak pandai ha uh, tak pandai ha uh lemah <laughs> kalau tak pandai. Jadi kita nak belajar pada hari ini supaya pandai. Okey. Baik. Okey, terima kasih Fatini juga ada pada hari ini. Insya-Allah kita akan uh, bersiaran lebih kurang Satu jam setengah hingga dua jam sahaja InsyaAllah eh? insya Allah. Okay, terima kasih semua Okay, baik um, Okey, so keputusannya dah ada. Jadi kat sini, dekat jadual ni, apa yang kita nak letakkan? Okey, dekat yang pertama sebelah kiri, di atas jadual, mestilah kita perlu letakkan PM iaitu pemboleh ubah dimanipulasi. Jadi berdasarkan uh, data yang ada ataupun soalan ini, apakah pemboleh ubah yang dimanipulasi yang boleh kita letakkan? Uh, dalam jadual ini. Dan sebelah kanan untuk pemboleh ubah bergerak balas. Okey, pemboleh ubah bergerak balas. Okey, apa pemboleh ubah dimanipulasi bagi soalan ini? Ha, boleh jawab pada ruangan komen eh. Apakah pemboleh ubah yang dimanipulasi? Okey, Nurul Auni Akilah, SK Muhammad Nur Naufal. Nur Afrina Jasmine SK Kota Gelanggi 2. Ha. Okey. Baik, apa pun boleh ubah dimanipulasi. Siapa boleh jawab dia handsome. Ha, yang laki siapa jawab dia handsome. Siapa yang yang perempuan siapa yang boleh yang yang boleh jawab dia cantik manis. Ha, apa pun boleh ubah dimanipulasi yang perlu kita letakkan pada ruangan sini. Okey, nak letak kat sini, nak letak apa? Jenis tanah. Okey terima kasih Yang bernama Azizah Azizah Mesti akaun mak dia ni eh Azizah Azizah Bagus jenis tanah Okey Dan apa pula yang bergerak balas Apa pun boleh ubah bergerak balas dekat sini Apa yang kita nak uh, Perolehi daripada hasil penyiasatan ini Apa yang kita nak tengok kan Okey Siapa boleh jawab Siapa yang handsome kacak semua boleh jawab cantik manis 300 ml saya kata tadi diubah pada 500 dituang dalam corong turas yang punya jenis tanah yang berbeza so jenis tanah berbeza merujuk kepada pemboleh ubah di manipulasi rajah di bawah menunjukkan satu eksperimen tentang isi padu air yang dikumpul ha inilah dia punya keyword dia isi padu air yang dikumpul yang inilah yang kita nak letakkan sebagai pemboleh ubah bergerak balas. Ha, okey. Ini yang betul seorang ni. Saya ambil satu jawapan. Uh, ha, okay, Ahmad Mustaqim dari SKJP2. Alright. Uh, ha, Turuven Turuven Hero uh, ha, Terima kasih Turuven Isi padu air yang dikumpul uh, ha, Turuven Hero Talapati Turuven Okey baik So jawapan dia ialah isi padu air yang dikumpul. Kita nak letak pada uh, permulaan jadual tersebut. Jadi senanglah untuk kita pindahkan data dalam jadual ini. Jenis tanah kita ada tiga. PQR. Kita nak tulis PQR ke macam mana ni? Uh, kita nak tulis PQR ke macam mana? Okay, kita boleh tulis. Tengok ini. Contoh, contoh jawapan dia. Tanah P. Ha kita boleh tulis tanah P, tanah Q dan juga tanah R. Berapakah isi padu air yang dikumpul bagi tanah P? So merujuk pada gambar rajah ialah 250. Tanah Q 500. Dan tanah R ialah 100. Okey, so lengkaplah jadual kita. Dengan syarat kita tahu apa PM, kita tahu apa PB. Di manakah kedudukan PM di sebelah kiri jadual dan kedudukan PB adalah di sebelah kanan jadual. Kita nampak benda ni simple, tapi kalau kita tak belajar, kita tak faham macam mana nak pindahkan jadual, apa yang kita nak letak dalam jadual, macam mana nak tulis jadual, macam mana nak lakarkan jadual. Jadi benda ni nampak simple, walaupun walaupun simple, kalau kita tak belajar, kita akan lemah. Jadi kita tak dapat buat bila dikemukakan soalan. Okey, nombor dua. Kita tengok soalan dia. Satu penyiasatan telah dijalankan untuk menguji sifat kimia tiga bahan yang berbeza. Ha, tengok keyword kat situ. Tiga bahan yang berbeza dengan menggunakan kertas litmus. Tiga bahan tersebut ialah K, L, dan juga M. Rajah di bawah menunjukkan keputusan penyiasatan. Keputusan penyiasatan dinyatakan dalam bentuk gambar rajah seperti ini. Maka tugas kita ialah untuk memindahkan keputusan dalam jadual. Terima kasih Arif Fahmi TJM. Alright. Okay. Jadi seperti mana tadi, segi empat yang besar ni kita bahagi dua dan kita sediakan ruangan untuk kita letak apa kat sini iaitu PM dan sebelah kanan untuk PB. Kiri PM, kanan PB. Ha, okey. Jadi apa yang kita nak letak kat sini sebagai PM? Apa pemboleh ubah yang di uh, apa? yang dimanipulasi. Okey. Ha saya besarkan. Apakah pemboleh ubah yang dimanipulasi. Okey. Siapa tahu? Apakah pemboleh ubah yang dimanipulasi? Jenis cecair. Okey, daripada insol. In, in ha, jenis cecair. Jawapan dia, dia letak jenis cecair. Okey, jenis bahan. Jenis larutan. Okey, bagus. Semua jawapan-jawapan tersebut adalah betul. Ha, jenis bahan boleh, jenis cecair boleh Sebab dia cecair, sebab semua cecair Tapi kalau semua ni ada yang cecair, ada yang tak cecair ha, Tak boleh letak sebagai jenis cecair Okey Sebabkan semua uh, cecair diterima sebagai jenis cecair Okey, SK serengkam maran jenis cecair Alright Alright, ramai tadi jenis cecair. Okay, mari kita tengok jawapan dia. Okay, saya letakkan sebagai jenis bahan. Sebab jenis bahan ni dia lebih selamat lah. Ha. sebab semua adalah bahan. Perkataan kat sini pun bahan. Tapi siapa yang tulis jenis cecair itu tetap diterima sebagai jawapan yang betul. Okay, dan pemboleh ubah bergerak balas. Apa pemboleh ubah bergerak balas yang kita nak perhatikan? Apa yang nak diperhatikan dalam eksperimen ini? Pada akhir penyiasatan nak tengok apa. So kita nak letak apa kat sini. Okay, anak-anak. Apakah jawapan dia? Okay, dia Nur Safia jawab. Perubahan warna kertas litmus. Okey. Ishraf pun jawab. Perubahan warna kertas litmus. Turuven hero. Perubahan warna kertas litmus. Bagus. Itulah jawapan yang kita cari. Okey terima kasih. So jawapan dia perubahan warna kertas litmus. Okey terima kasih. Okey Nurmadiah Marjani. Okey SKJ si SKJP 2 terima kasih. Masuk. Okey alhamdulillah insya-Allah dapat ilmu pada pagi ni. Jenis bahan macam mana kita nak pindahkan? Kat sini. Kita pindahkanlah berdasarkan bahan-bahan yang telah pun diberikan iaitu K, L dan juga m. So kat sini k l m. K jadi apa? Kita tengok kat sini. K uh, biru kekal biru. Tapi merah telah berubah menjadi biru. So tulis saja perubahan warnanya merah bertukar menjadi biru. Begitu juga dengan l. Merah kekal merah, tak berubah tapi biru biru ni biru telah menjadi merah maka jawapan dia biru berubah kepada merah dan untuk uh, m biru kekal biru merah pun kekal merah maka perubahan warna kertas limus dia tiada perubahan ha, okey jadi itu jawapan dia lengkaplah untuk satu jadual. Kalau zaman peperiksa UPSR dulu, apabila kita berjaya melengkapkan satu jadual dengan sempurna macam ini, kita berjaya memperoleh dua markah. Ha, tapi sekarang tak UPSR. Tapi walau bagaimanapun, tetap kena menguasai kemahiran memindahkan keputusan dalam bentuk jadual seperti ini. Ha, barulah kita berjaya menguasai Salah satu kemahiran proses sains Iaitu berkomunikasi ha, Berkomunikasi ni bukan sahaja kita bercakap sebenarnya Okey tapi berkomunikasi ni uh, Juga membawa maksud kita berjaya uh, Apa ni memindahkan data tu dalam bentuk jadual Ataupun carta palang Itu juga kemahiran berkomunikasi Okey seterusnya Rajah di bawah menunjukkan suatu penyiasatan yang dijalankan Untuk mengkaji sifat konduktor dan penebat elektrik ha, Umum je soalan dia Untuk mengkaji sifat konduktor dan penebat elektrik ha, Jadi pindahkan keputusan dalam bentuk jadual Okey tak ada maklumat langsung kat atas ni Cuma maklumat dia hanya ada dalam gambar Kalau kita tengok kat sini Lita ni nampak sama. Betul tak? Lita ni nampak sama. Tetapi ada yang berbeza yang telah pun dilakukan ke atas lita ini. Siapa perasan? Apa yang membezakan antara uh, lita yang pertama. Okey, lita ni saya tulis sebagai satu. Dan lita yang kedua. Saya tulis sebagai dua. Apa bezanya antara kedua-dua lita ini? Ha, apa yang perbezaan Perbezaannya Okey, bagus Azril Izzuan ha, Azril Izzuan yang manis dan kacak ha, ha. Sudu dengan paku besi Bagus Sudu plastik Itu ha, kena nyatakan eh Sudu plastik dan juga paku besi Bagus So perbezaannya ialah di sini Paku besi dan sudu plastik ha, Itu perbezaannya bila perbezaan, pastinya ia akan merujuk kepada P, M Iaitu pemboleh ubah dimanipulasi Kita nak pindahkan keputusan dalam bentuk jadual Sama je cara dia step dia tadi Okey, bahagi dua, buat macam tu Apa pemboleh ubah dimanipulasi? Dan apa pemboleh ubah bergerak balas? Apa pemboleh ubah dimanipulasi ni? Ha, nak tulis apa ni kat sini ni agak-agak ni? Paku besi dan sudu. Ha, tu mungkin kita nak tulis dalam ni. Tapi dekat title dia ni. Apa nak tulis? Jenis bahan. Kata Turuven Hero. Ha, memang hero dia hari ni. Okay, jenis bahan. Jenis bahan. Dia Nur Safia. Ha, jenis elektrik. Ha, jenis elektrik tak boleh bang. Okay. SK Serengkam, Jenis bahan. Okay, baik. Tengok apa jawapan dia ya jenis bahan dan apa pula pemboleh ubah yang bergerak balas nak tulis apa sini nak perhatikan apa pada akhir eksperimen okey pada akhir eksperimen kita nak melihat apa itu pemboleh ubah bergerak balas apa yang kita nak tulis di sini ha apa yang kita nak tulis okey Jenis bahan itu sebagai PM. Okey, kita dah selesai PM, PB sekarang ni kita nak bincangkan PB. Arbaiah Abu Hassan, keadaan mentol itulah yang saya cari. Jawapannya ialah keadaan mentol. Ah, okey, keadaan mentol. Jadi, sebab kita tahu yang ini menyala. Eh, menyala. Yang ini tak menyala. Jadi jenis bahan dekat bawah ni barulah kita pindahkan paku besi okay, dan juga sudu plastik. Alright. Jadi untuk paku besi, keadaan mentolnya ialah pastinya ha, nah, yang ni lah. Mentol menyala. Manakala untuk sudu plastik, keadaan mentolnya tidak menyala. Okey, beres. Tiga jadual sekarang. Terima kasih eh. Ada makin ramai masuk eh. Dah ada hampir 400 orang bersiaran secara live dengan kita pada pagi ni. Terima kasih. Okey, yang menjawab dengan begitu aktif juga begitu. Terima kasih eh. Diharapkan dalam kelas pun macam ni lah. Cikgu-cikgu kat sekolah suka sangat kalau keadaan kelas yang aktif. Anak-anak melibatkan diri. Uh, dengan apa ni dengan menjawab soalan-soalan dalam kelas yang dikemukakan dikemukakan oleh cikgu-cikgu. Jadi kalau ke dalam cikgu masuk kelas tu, cikgu tanya murid senyap. Cikgu tanya murid senyap. Ah ha, tu cikgu tak berapa gembira. Ha, kalau cikgu masuk dalam kelas, cikgu tanya berebut nak jawab. Ha, cikgu akan rasa sangat gembira, sangat happy dengan kelas tersebut. Terima kasih Nur Fariha Afrena. Aa, nak murid saya ni dari SK Jengka Pusat 2. Alhamdulillah. Okey. Naim telah diminta oleh guru sainsnya. Okey. Kalau murid tahun 4 ni. murid tahun 4 dia tahu eksperimen ini dijalankan. Baru-baru ni kita jalankan secara online sahaja. Walau bagaimanapun, walaupun online aktiviti ini boleh dijalankan secara kendiri di rumah bagi mengkaji hubungan antara jenis aktiviti dan kadar pernafasan. Dia telah menjalankan tiga aktiviti yang berbeza. Ha, tengok kata kunci dia. Tiga aktiviti yang berbeza. Yang berbeza. Saya ulang. Yang berbeza. Iaitu berjalan setempat, berlari setempat dalam empat bintang. Rajah menunjukkan keputusan penyiasatan. Okey. Terima kasih Nur Edina 4 Delta. Fauzan Hakimi 6 Alpha. Okey. Terima kasih. Jadi pindahkan keputusan dalam bentuk jadual ada segi empat, kita bahagi dua, kita buat satu garisan seperti itu. Okey. Jadi dekat sini, dekat sebelah atas ni, apa PM-nya? Anak-anak. Ha, apa PM-nya? Apa yang uh, kita tetapkan kepada mereka? Suruh buat apa? Okey, itu dia hero kita dah jawab pada hari ini. Turuven Hero, jenis aktiviti. Okey, terima kasih Turuven Hero. Dan ada juga jawapan dari Arbeyah pun sama. Jenis aktiviti. Dan kita juga ada PB dia. Apa dia? PM dah settle, jenis aktiviti. Apa PB-nya yang kita nak perhatikan pada akhir penyiasatan? Pada akhir penyiasatan... Kita nak rekodkan apa? Kita nak catatkan apa? Kita nak cari apa? Terima kasih. Eh? Ah, okay, terima kasih. Turga Shini Govindan. Ah, dan juga Ishraf pun jawab dengan betul. Fatini, Sinio, Dia Nur Safia. Okay, SXN. Nah, saya pun tak kena sebut bahasa-bahasa ni. Eh. Macam mana nak sebut ni? Okey, bagus eh. Kita nak cari fahim. Kita nak cari kadar pernafasan. Okey, bukan kadar jenutan jantung. Suzila Yaakob, bukan eh. Kadar pernafasan. Okey. Jadi kat sini kita pindahkanlah aktiviti-aktiviti yang telah pun dijalankan oleh murid ini. Iaitu Naim. Iaitu berjalan perlahan. Eh, berlari setempat dan juga lompat bintang Perjalanan perlahan yang ni. So kita pindahkan. Perjalanan perlahan berapa? Enam puluh. Berlari setempat. Tujuh puluh. Dan untuk lompat bintang. Ialah sembilan puluh. Selesai jadual kita yang seterusnya. Okey. Kita ada aktiviti yang keenam. Eh, soalan nombor enam. Rajah di bawah menunjukkan dua litar elektrik X dan Y yang menghasilkan nyalaan mentol yang berbeza. Ha, ni menghasilkan. Ha, perkataan kat sini menghasilkan. That's mean hasilkan. Ha, hasilkan. Ha, saya ulang. Hasilkan. Okay, kalau kita tengok kat sini ada dua litar. Litar X dan juga litar Y. Litar X mentol menyala lebih malap. Mentol menyala lebih cerah untuk Y. Apa yang membezakan antara kedua-dua lita? Barulah kita boleh jawab PM. Apa PM-nya? Apa PM-nya? SK Serengkam dah jawab jenis lita. Cepat eh. Ha, cikgu ke murid ni? <laughs> Okey. Jenis lita. Terima kasih. SK Serengkam. Uh, Betul jenis lita. Sebab apa? Okey, Israf, Danish. Okey, betul jenis lita. Nani. Ah, okey, ramai jawab eh. Okey, daripada Sarawak kan, kanawi, Sarawak eh, kanawi. Ah, ada juga. Ah, jauh eh. Terima kasih. Nampaknya line kat sana pun bagus. SK Nang Nangga ke Nanga. Nanga Pedai kanawi. Ah, terima kasih. Selamat pagi. Selamat datang diucapkan. Selamat mengikuti Bengkel Pandai KPS bersama Cikgu Safar pada hari ini. Okey, ramai jawab bagus ni. Jenis lita. Ha, jenis lita, jenis lita. Dan apa yang bergerak balas nak menghasilkan, ha, nak memerhatikan apa kat sini? Nak memerhatikan apa? Pada akhir penyiasatan, nak perhatikan apa? Apa yang kita nak lihat? Pada akhir penyiasatan ini keadaan mentol. Uh, keadaan kurang tepat. Kalau keadaan ni lebih kepada nyala tak nyala. Ah okey, kurang tepat keadaan mentol itu. Ah uh, perkataan yang kita nak perkataan yang lebih tepat. Sebab sekarang kita membandingkan satu malap, satu lebih cerah. Okey, terima kasih uh, Fauziah Mustafa. Ah uh, ni nama mak ni, eh. Fauziah Mustafa. Saya tak jumpa sepanjang 18 tahun murid saya nama Fauziah tak ada lagi. <tik> ha, ni saya rasa nama mak. Okey, terima kasih anak uh, Puan Fauziah. Uh, Okey, ramai yang jawab betul sekarang ni. Okey, itulah perkataan yang kita nak iaitu kecerahan mental. Kecerahan mental. Okey, itu jawapan yang kita cari. Ibi ialah kecerahan mental. Jadi jenis lita kat sini, kita masukkan lah jenis lita, lita bersiri. Boleh tak nak letak lita X? Lita Y? Ha, boleh juga sebenarnya. Tapi kalau sebab kita dah menamakan sini jenis, adalah lebih sesuai untuk kita namakan terus lita X ni sebagai lita bersiri. Ni sains tahun 5 eh. Dan lita Y sebagai lita selari. Maka untuk lita bersedih kita tahu dah sini dah ada keputusan. Okey. Maka kita letakkan sebagai malap dan lita selari sebagai cerah. Okey. Cikgu sampai pukul apa ni? Ha, sampai habis je apa dia? Sampai habis. Sabar sampai habis. Okey. Nombor tujuh. Okey, nombor tujuh. Rajah di bawah menunjukkan keadaan dua pokok daripada jenis yang sama. Ha, sama, ni sama. Ha, pokok A disiram, manakala B tidak. Ha, yang ini pun kita nak buat jadual. Apa PM-nya? Apa yang membezakan antara kedua-dua pokok ini dan apa PB-nya? Ha. dan apa PB-nya? PM apa? PB apa? Pemboleh ubah dimanipulasi. Jenis pokok? Ha. bukan. Kuantiti air SK Serengkam pun bukan. Yang ini dapat air. Yang ini tak dapat air. Maka satu dapat air, satu tak dapat air. Maka dengan itu kita akan menggunakan. Ya. Yeah. Ha. itu yang kita cari. Salmah binti apa? iaitu perkataan kehadiran. Ha tu the, the the apa ni the correct word yang kita nak gunakan di sini ialah kehadiran. iaitu kehadiran air, kehadiran air. Terima kasih. Okey, jawapan yang kita nak apa pun boleh ubah yang bergerak balas. Nak cari apa, nak tengok apa pada akhir penyiasatan pada akhir penyiasatan kita nak tengok apa? Kita nak tengok. Kita nak perhatikan, ya itu dia, alia akilah. Kita nak perhatikan keadaan pokok. Okey, keadaan pokok. Okey. Jadi kehadiran air, sebab ini dapat air, kita tulis saja ada dan tiada. Bila ada, yang ni hidup subuh. ya ada, layu. Ha, itu jawapan yang kita cari. Okey. Ada, tiada. Ingat, apabila situasi ada, ha, ni ada, ada air, dan tiada. Situasi ada dan tiada. Ingat tu so, sampai bila-bila -bila, eh. Ada tak ada. Ada tak ada. Bila ada tak ada, Maka kita akan menggunakan ini, anak-anak, parameter ini, kehadiran. Ha. Kehadiran. Tengoklah, ada air? Tak ada air. Itu so, kehadiran air. Kalau udara? Kehadiran udara. Ha. Kalau cahaya matahari? Kehadiran cahaya matahari. Okey, nombor 8. Nombor 8 ni sama. Eh? Okay. Rajah di bawah menunjukkan dua pokok... Cili daripada jenis yang sama. Ha. Ni soalan ni sama dengan yang tadi ni. Cuma lain gambar je. Lain kehadiran je. Diletakkan di tempat yang berbeza. C diletakkan di dalam kotak. Ha, bukan kota eh. Kotak gelap. Manakala D diletakkan di tempat yang terbuka. Seperti ini. Pindahkan keputusan dalam bentuk jadual. Apa PM-nya? Ingat. Ha, yang tadi. Baru lagi kita jawab. Kalau dapat yang tadi. Dapatlah yang ni. Ha. Apa PM? Apa PD? Apa PM-nya? Apa PM? Okey. Akil Baharin. Bagus eh. Cepat jawab. Kehadiran cahaya matahari. Fazlina. Kehadiran cahaya matahari. Okey. Betul. Okey. Jadi kat sini kehadiran cahaya matahari. Sini dapat matahari. Sini tak ada matahari. So kehadiran cahaya matahari. TB samalah kita nak tengok benda yang sama. Kita nak perhatikan keadaan pokok. Sama dengan yang tadi. So, keadaan cahaya matahari, kita nak letak apa kat sini? Sama juga dengan yang tadi. Kalau ada, tulis ada. So, kita mula dengan C, tiada. Bila tiada, layu. Dan ada, ada, hidup subuh. Okey lengkaplah jadual kita yang ke-8. Okey. Seterusnya, nombor 9. Rajah di bawah menunjukkan ikan di dalam aquarium S dan T terdapat lapisan minyak di dalam aquarium T yang menyebabkan ikan tersebut mati selepas kira-kira 30 minit. So nampak kat sini ni ha, dalam ekorim ni adanya lapisan minyak. Ha, nampak ni kat sini lapisan minyak. Jadi kita pindahkan keputusan dalam bentuk jadual. So macam biasa bahagi dua segi empat kita buat satu garisan. Apa PM apa PB. Matilah ikan. Ya matilah ikan. Eh menyebabkan ikan yang ni mati selepas 30 minit. Okey, Syafiq Ilham kata kehadiran lapisan minyak. Ha, ini jawapan yang biasa saya jumpa lah. Sebab ada minyak kat situ, lapisan minyak. Okey, kurang tepat. Ya, kita tengok, okay, saya pilih jawapan yang tepat. Okey, ha, ini bijak. Nurin Nasuha, inilah jawapan yang kita nak. Kehadiran udara. Kehadiran udara. Ha, Okey, kehadiran udara. Bukan kehadiran minyak tapi kehadiran udara. Okey, terima kasih untuk jawapan yang tepat itu. Ha, kita jangan letak kehadiran minyak. Maksudnya kat sini aquarium S ni uh, dapat udara, aquarium T ni tak ada udara. Ni ada ada udara. Yang ini tiada udara. Ha, okey. Jadi kehadiran udara dan ada udara dan tiada udara. Ingat apabila situasi ada dan tiada, kita akan guna parameter kehadiran. Apa bergerak balas eh, yang akan diperhatikan selepas 30 minit kita nak perhatikan apa so apa pemboleh ubah bergerak balasnya. Uh, Okey, uh, ini jawapan yang tepat saya dapat dari Ahliya Akilah juga keadaan ikan selepas 30 minit. Begitu juga daripada Wan Zaini, keadaan ikan selepas 30 minit. Kalau tulis keadaan ikan macam Syafiq ni, dia tak tak lengkap eh. Ha, kena tulis penuh. Keadaan ikan selepas 30 minit. Ha. Okay. Jadi macam tadi, keadaan udara ada hidup. Tiada mati. Ah, ha, itu jawapan dia. Lengkaplah jadual kita yang ke sembilan. Okey, nombor sepuluh. Kita skip nombor sepuluh. Ha, ada sebablah saya skip nombor sepuluh tu. Lepas ni kita akan bincangkan untuk uh, soalan yang lain. Nombor sebelas. Terus nombor sebelas. Rajah di bawah menunjukkan masa yang diambil untuk menyiapkan kerja-kerja membajak tanah berkeluasan sama dengan menggunakan dua kaedah yang berbeza. Ah, ha, iaitu yang pertama menggunakan kerbau. Ha, Okey, yang kedua menggunakan jentera. Masa untuk menyiapkan kerja membajak 3 hingga 4 hari. Masa untuk menyiapkan kerja membajak 5 hingga 8 jam. Ha, tengok betul-betul. Dipindahkan keputusan dalam bentuk jadual. Tu ada segi 4, kita bagi 2. Apa PM-nya? Apa PM kat sini? Apa PM dan apa Bibi Ha? Kita baca ke atas. Jenis teknologi, kata Nurin Nasuhah, kurang tepat. Jenis teknologi. Jenis kaedah. Ha, kurang tepat. Yang tepat ini, kita ambil yang ini. Saya tunjukkan. Daripada Salmah binti apa? Kaedah membajak. Ha, itu yang itu yang paling tepat. Kaedah membajak. Ah, ha, kat sini ada tulis dua kaedah yang berbeza, dua kaedah yang berbeza. Dan pemboleh upah yang bergerak balas, ialah apa? Ah, ha, finally nak cari apa? Nak rekodkan apa? Nak rekodkan apa tu pada akhir penyiasatan apa yang kita nak perhatikan? Ialah Okey, ada jawapan? Okey, masa yang diambil. Ha, itu tak, tak berapa lengkap lagi tu. Masa yang diambil, Diana Safia. Masa yang diambil untuk membajak. Ha, masa yang diambil untuk membajak. Ha, so, kita kena lengkapkan. Masa yang diambil untuk menyiapkan kerja membajak. Ha, kita ambil daripada perkataan kat sini. Ah ha, masa untuk menyiapkan kerja membajak. Ha tu tak apa dah kita guna yang tu. Kaedah membajak, kita pindahkan sahaja menggunakan kerbau, menggunakan kerbau. 3 hingga 4 hari sebab ada sini 3 hingga 4 hari dan menggunakan jentera 5 hingga 8 jam. Ingat tu, ni hari, ini jam, unit yang berbeza unit yang berbeza. Okey, seterusnya. Ha, yang ni sama saja, Lebih kurang dengan kerbau dengan jentera tadi. Menunjukkan dua peralatan yang biasa digunakan untuk mengisah bawang atau cili. Uh, yang mana yang pertama ni. Kat rumah saya percaya semua orang ada ni. apa benda ni. Ha, kalau tak tahu tanya mak. Ha, yang ni pun semua orang ada. Dekat rumah walaupun ada yang ini. Tetap ada yang ini. Ha, betul atau tidak. A okay, Nur Hafizatul Najwa. Terima kasih. Jadi jadual kita bahagikan dua macam tu. Apa PM-nya? Kalau tadi, kalau tadi kaedah membajak. Sekarang ni kaedah mengisar cili. Bagus. Kaedah mengisar cili. Ha, bagus eh daripada jawapan-jawapan anak-anak di rumah ni alhamdulillah ha, cik, Selu celu cikgu cakap eh selu bukan selu eh ni nama dia lesung lesung batu ha, yang yang nak buat tumbuk dia ni kita panggil saya panggil alu ha, ni lesung lesung batu jadi apa pun boleh ubah yang bergerak balas ha, apa pun boleh ubah yang bergerak balas masa untuk mengisar daripada Azril tadi eh masa untuk mengisar. masa untuk mengisar. sebab nak kisah jumlah yang sama kita tambah sikit kat sini masa untuk mengisar 300 gram cili ha masa untuk mengisar sama banyak aje yang ni 300 gram yang ni 300 gram yang ni dapat 15 minit yang ni dapat 3 minit so guna lesung 15 minit lama Pok, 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 po, tumbuk. Lama nak kena kisah, nak hancurkan semua, nak lumatkan. Ha, istilah yang betul, lumatkan. Dan menggunakan mesin pengisar. Sekejap je. Gering. Siap. Ha, blender lagi cepat. Ha, betul lah tu. Ha, blender lagi cepat. Ha, sebab itulah teknologi uh, semakin berkembang. Kita gunakan teknologi yang orang kata penggunaan teknologi yang lestari. Ha, itu yang maksudnya lebih cepat, lebih menjimatkan tenaga. Tapi walau bagaimanapun, orang tua kata lah, orang tua kata kalau guna lesung ni, rasa masakan tu lagi sedap. Ha, orang tua kata. Ha, saya tak tua lagi. Ha, tu orang tua yang kata. Okay, baik. Alright. Jadi, perasan atau tak perasan, Inilah parameter-parameter yang telah pun anda gunakan sebentar tadi. Inilah yang kita katakan sebagai parameter istimewa. Yang kita guna daripada awal tadi, kita hanya gunakan jenis, kehadiran, kaedah, kaedah mengisar cili, kaedah mengisar beban, keadaan, keadaan ikan, keadaan pokok, keadaan apa lagi tadi. Okey? Uh, kedudukan ni kita tak bincangkan lagi Tapi akan ada lepas ini Bentuk ni pun kita tak bincang lagi Tapi perubahan ni ada tadi Perubahan warna kertas litmus uh, 99% tak perasan Okey Jadi yang kita gunakan ini Ialah Saya Saya namakan dia Ataupun saya kelaskan dia sebagai Parameter istimewa Okey Parameter istimewa sebab apa istimewanya dia? Ha, istimewanya dia, saya terus cakap lah. Istimewanya dia kerana apabila kita nak jawab soalan hubungan, hipotesis ataupun kesimpulan, kita tak boleh gabungkan perkataan-perkataan ini dengan corak. Ha, sebelum ni dah belajar corak kan? Contohnya, jika jenis bahan bertambah, ha, tak boleh, tak boleh campur gitu. Mesti ada cara dia. Jika jenis bahan semakin apa? Jika jenis aktiviti yang tadi, jika jenis aktiviti semakin aktif, contoh tak boleh cakap. Jika jenis aktiviti bertambah, dia akan jadi salah. Sama juga kalau kita ambil yang uh, kehadiran tadi kehadiran air. Jika kehadiran air bertambah, tak boleh. Okay. Alright, jadi kita akan teruskan untuk mengenal pasti pemboleh ubah. Saya rasa tak ada masalah dengan ni. Awak boleh transfer saja pemboleh ubah daripada uh, jadual tadi. So, saya pergi laju saja. Cuma kita nak discuss pemboleh ubah dimalarkan untuk nombor satu. Apa pemboleh ubah yang dimalarkan? Saya betulkan balik. Sini adalah 500 ml ya. Okay. Pemboleh ubah dimalarkan. Pemboleh ubah dimalarkan. Apa yang sama? apa yang sama pukul 11 habis tak pukul kita habis insyaallah pukul 12 insyaallah kita habis eh dalam masa 2 jam Satu jam tak tak banyak cerita eh anak-anak insyaallah 11.30 nanti saya akan bagi link link sijil ha link sijil insyaallah okey sabar sabar dan kalau sempat hari ni kita akan buat juga kuis eh kuis uh, satu soalan kuis kuis kahut insyaallah kalau sempatlah okey pun boleh ubah dimalarkan pemboleh ubah dimalarkan ya daripada salmah binti apa okey terima kasih isi padu air yang dituang iaitu 500 ml yang kita tuang so sama semua ni tuang 500 sini tuang 500 sini tuang 500 aa ha, jadilah aa uh, pemboleh ubah yang dimalarkan di manipulasi kita dah bincang tadi yang kita masukkan dalam jadual jenis tanah pemboleh ubah bergerak balas isi padu air yang dikumpul. Sebab itulah senangnya kalau kita pindahkan dulu jadual uh, apa ni data dalam bentuk jadual, maka mudahlah kita untuk mengenal PM dan juga PB. Kalau kita tak berjaya memindahkan keputusan dalam bentuk jadual, maka uh, sukar untuk bagi bagi kita untuk mengenal pasti Pemboleh ubah dimanipulasi dan pemboleh ubah bergerak balas. Itu tujuan dia. Okey, seterusnya nombor dua. Sama juga. Nombor dua, kita nak kenal pasti pemboleh ubah dimalarkan. Okey, kita nak uh, mengenal pasti pemboleh ubah yang dimalarkan. Apa yang dimalarkan ni? Apa yang sama eh? Apa yang sama eh? Ya? jenis kertas litmus. Okey, ya orang sama jawab ni eh, aktif eh Salmah binti apa? Okey, jenis kertas litmus. Betul. Itu yang kita cari, iaitu jenis kertas litmus. Dan yang dimanipulasi, kita dah bincang tadi, ah ha, boleh ingat balik, tengok refer balik pada jadual sebelah kiri, pada jadual sebelah kiri atas iaitu jenis bahan dan pemboleh ubah bergerak balas ialah perubahan warna kertas litmus. Ha. senang kan? Apabila uh, jadual telah siap, maka kita bolehlah uh, apa? Kita bolehlah menjawab soalan pemboleh ubah dengan sangat mudah dan senang. Alhamdulillah. Nombor tiga, sama juga kita nak cari pemboleh ubah dimalarkan. PMPB dah settle. Pemboleh ubah dimalarkan. Apa yang sama ni? Apa yang sama dalam penyiasatan ni? Okey. Apa yang sama ya? Kita tengok betul-betul lah -betul apa yang sama ni. Pemboleh ubah dimalarkan. Pemboleh ubah dimalarkan. Okey. Ni jawapan dia. Jenis lita ataupun bilangan sel kering. Ni guna satu sel kering. Sini pun guna satu sel kering. Bilangan mentol pun boleh. Okey. Pemboleh ubah dimanipulasi, kita dah settle tadi. Yang ini, jenis bahan. Dan pemboleh ubah bergerak balas, ialah keadaan mental. Okey, nombor empat. Okey, kita pergi laju. Kita nak tengok. Nombor empat ni kita tak bincang tadi. Sebab apa tak bincang? Sebab dalam soalan tu, dah ada. Dah ada jadual. Ha, dah ada jadual. Ha, maksudnya, sini ada ada dah, sini pun dah ada. Ha, so, kita bincang semua pemboleh ubah lah. Apa yang dimalarkan? Kita baca dulu soalan. Sekumpulan murid telah menjalankan penyiasatan tentang, salah satu faktor yang mempengaruhi daya geseran. Rajah di bawah menunjukkan sebuah blok kayu. Sebuah blok kayu digunakan untuk menuruni landasan yang sama tetapi berbeza jenis permukaannya. Okey. Apa pun boleh ubah yang dimalarkan? Okey. Jawapan daripada Salma. Ketinggian landasan. Okey. Terima kasih. Ketinggian landasan, betul. Ketinggian landasan adalah satu pemboleh ubah yang dimalarkan. Selain daripada ketinggian landasan, jisim blok kayu ni sendiri, okay, jisim blok kayu ni sendiri juga merupakan pemboleh ubah dimalarkan. Ha, betul eh, Nurul Insyirah, betul. Okay. Okay seterusnya pemboleh ubah dimanipulasi pemboleh ubah dimanipulasi kita tengok saja dalam jadual apa yang dimanipulasi dalam penyataan soalan pun ada digunakan untuk menuruni landasan yang sama tetapi berbeza jenis permukaannya okey jadi apa jawapan dia ialah sinilah PM-nya. Ha, macam kita buat jadual tadi sebelah kiri PM sebelah kanan PB ha, kita jangan susah sangat kita jangan pening-pening sangat eh jenis permukaan okey betul nurul insirah jenis permukaan dan pemboleh ubah bergerak balas ialah apa iaitu jarak yang dilalui oleh blok kayu. Ha, kita ambil saja daripada jadual. Alright. Baik, seterusnya. Ini yang aktiviti yang tadi. Naim telah diminta oleh guru sainsnya untuk menjalankan eksperimen secara kendiri di rumah bagi mengkaji hubungan antara jenis aktiviti dan kadar pernafasan. Dia menjalankan tiga aktiviti yang berbeza. PM, PB kita dah ada tadi. PM, jenis aktiviti, PB, kadar pernafasan. Kita nak cari apa pemboleh ubah yang dimalarkan Okey, terima kasih uh, Laju je Salmah jawab eh Masa melakukan aktiviti Betul eh Masa melakukan aktiviti Betul tu Sebab apa masa? Kerana ketiga-tiga aktiviti ini Sepatutnya kita kena jalankan Kita kena malarkan masa Kalau 30 saat uh, Berjalan 30 saat uh, Jalan 30 saat Berlari 30 saat. Lompat bintang, 30 saat. So, masa melakukan aktiviti ialah pemboleh ubah yang dimalarkan. Ha, betul tu, SK serengkam. Okay. PM, PB, settle tadi. Jenis aktiviti dan juga kadar pernafasan. Okey, seterusnya yang keenam. Apa pemboleh ubah yang dimalarkan? Apa yang dimalarkan? Apa yang dimalang? Eh, tertunjuk jawapan pula. Okay, kita tengok kat sini, kita nampak dah. Kita tengok pada lita ni, lita X, lita Y. Kita nampak lita X, lita Y, kita nampak ada something yang sama dekat lita X dengan lita Y. Iaitu saya bulatkan eh, yang pertama ni. Haa, sama. Yang kedua ni. Okey. Jadi, Ya betul daripada Nani Yasni bilangan mentol. Okay. Bilangan Norliza, bilangan mentol. Betul. Satu lagi pun sama kita boleh gunakan bilangan sel kering. Selain daripada bilangan mentol yang sama, bilangan sel kering juga sama. So, dua lah pemboleh ubah yang dimalarkan pada soalan ini. Ada dua eh. Okey, seterusnya pemboleh ubah dimanipulasi ialah apa yang dimanipulasi tadi? Masih ingat lagi? Iaitu jenis lita. Ya, yeah, jenis lita. Dan pemboleh ubah bergerak balas. Masih ingat lagi tadi? Pemboleh ubah bergerak balas ialah ke, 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 ke. ke bukan keadaan mental ni Zarudin. Ke, kecerahan mentol. Ha, okay, baik. Terima kasih. Nombor tujuh. Rajah di bawah menunjukkan keadaan dua pokok daripada jenis yang sama. Ha, dah jelas kat sini. Jenis yang sama. Ha, macam nak bagi markah free je kat kita. So yang dimalarkan tentunya kaitan dengan perkataan sama ni. Ha, iaitu betul israf, Iaitu jenis pokok. Ha, jenis pokok. PM pemboleh ubah dimanipulasi kehadiran kehadiran ni dapat air ini tak dapat air so kehadiran air dan pemboleh ubah bergerak balas tentunya apa yang kita nak perhatikan ialah yang tadi pada jadual tadi boleh rujuk balik keadaan pokok ha, keadaan pokok Seterusnya nombor 8 ni lebih kurang saja cuma yang tadi air yang ini cahaya matahari. Ini pun kita dah tahu PMPB tadi cuma kita nak cari pemboleh ubah dimalarkan. Sama juga saya bacakan menunjukkan dua pokok daripada jenis yang sama pun nak bagi markah dekat kita. Jenis yang sama. Ah ha, jenis yang sama masih lagi uh, jawapan dia yang dimalarkan ialah jenis pokok dimanipulasi dah settle tadi kehadiran cahaya matahari dan pemboleh ubah bergerak balas tentunya keadaan pokok. Nombor 9 pun sama. Rajah di bawah menunjukkan ikan dalam akuarium S dan T terdapat lapisan minyak. Ah ha, ni tadi eh bukan kehadiran minyak ingat eh bukan kehadiran minyak. Dapat lapisan minyak di dalam akuarium T menyebabkan ikan tersebut Mati selepas kira-kira 30 minit Yang ni tak ada pula dalam soalan Dia letak perkataan sama ya So macam mana nak cari pembuli ubah di malarkan ni Tak ada perkataan sama dalam penyataan ni So kita tengoklah kepada gambar Apa yang sama Jenis ikan Okay Zuhairi jenis ikan Ishraf jenis ekorium Jenis ekorium uh, bukan ya Jenis sirkulim tak mempengaruhi jenis ikan tu betul. Okay, baik. So uh, jawapan yang dimalarkan ialah jenis ikan yang dimanipulasi apa yang dimanipulasi tadi kehadiran apa kehadiran apa bukan kehadiran minyak tapi kehadiran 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 apa kehadiran udara. Okey, Fazlina Zuhaira. Okey, kehadiran udara. Apa yang bergerak balas? Ialah kita nak tengok keadaan ikan. Tapi kita kena lengkapkan selepas 30 minit. Sebab ada istilah tu pada penyataan ni. Keadaan ikan selepas 30 minit. Settle. Okey, nombor 10. Nah, ini kita tak bincangkan tadi. Ini menarik. Ini tajuk tahun 5. Kalau dulu tahun 4. Murid tahun 6 tahun ni dia belajar masa tahun 4. Tapi murid tahun 4 belum belajar lagi. Uh, sekarang ni dalam sukatan pelajaran dalam silibus tahun 5. Topik pengaratan. Sekumpulan murid telah menjalankan penyiasatan untuk mengkaji faktor-faktor yang mempengaruhi proses pengaratan. Tajah di bawah menunjukkan susunan radar sebagai penyiasatan tersebut. So kita ada kat sini tiga paku X, Y, Z. Yang pertama letak dalam air didih. Ada letakkan pula lapisan minyak. Paku Y letak dalam kalsium klorida kontang. Okey. Dan paku Z letak bersama air pili. Apa yang dimalarkan? Yang sama yang sama kita tengok sini kita tahu benda yang sama apa yang sama sampai pukul 12 ke cikgu ya insyaallah a uh, pukul 12 ataupun sebelum daripada itu eh insyaallah okey jenis paku bagus eh ainul safia jenis paku yang sama okey sarah samsul terima kasih salmah eh sentiasa jawab bagus eh salmah eh okay, jenis paku yang dimanipulasi ha yang ni saya nak terangkan yang dimanipulasi kalau kita tengok kat sini untuk paku x saya terangkan kenapa air ini dididihkan kenapa air dididihkan air dididihkan untuk menyingkirkan udara tak ada lah udara kat sini okey dan diletakkan lapisan minyak supaya udara tak boleh nak masuk untuk x dia hanya ada air sahaja paku x hanya terkena air sahaja untuk paku y diletakkan bersama kalsium klorida kontang kalsium klorida kontang berfungsi untuk menyerap kelembapan ataupun wap air yang terdapat pada ataupun di dalam tabung uji ini. Jadi dalam ni kering, tak ada wap air, tak ada kelembapan, yang ada hanya udara. Okey. Jadi selamatlah Y ni. Ha, ada udara sahaja. Untuk Z diletakkan dalam air pili. Untuk pengetahuan awak, dalam air pili ada air ada juga udara. Dua-dua ada. Maka pada akhirnya hanya paku dalam tabung uji Z ini akan berkarat. Maka kat sini ada juga situasi ada dan tiada. Ada air, tak ada air. Ada udara, tak ada udara. Maka dengan itu jawapan bagi pemboleh ubah dimanipulasi. Saya nampak ada komen kat sini dari Mamat Danish iaitu kehadiran udara dan kehadiran air. Secara ringkasnya kita boleh tulis sebagai kehadiran air dan udara. Ha, bukan kehadiran air saja, tapi kehadiran air dan udara. Alright. Okay. Dan pemboleh ubah yang bergerak balas. Kita nak perhatikan apa pada akhir penyiasatan. Kita nak tengok apa. Nak tengok apa, nak tengok apa yang pada akhir penyiasatan. Nak perhatikan apa. Kita mestilah nak perhatikan paku. So, kita tulis. Ya betul, Ishraf. Keadaan paku. Okey, itulah pembuli ubah yang bergerak balas. Okey, kita ada sikit lagi. Nombor sebelas. Rajah di bawah menunjukkan masih diambil untuk menyiapkan kerja-kerja membajak tanah berkeluasan sama. Ha ni kau orang kata nak bagi markah dengan menggunakan dua kaedah yang berbeza ni kita dah bincang PMBB tadi. Sekarang kita nak tentukan saja pemboleh ubah dimalarkan apa yang sama? Apa yang sama? Ha, apa yang sama? Apa yang sama ya? Apa yang sama? Jenis pembajakan, ha, bukan eh, bukan ni Zarudin. Apa yang sama? Ada ha, jelas pada pada apa? Pada penyataan soalan itu. Saya bacakan sekali lagi. Masih dia ambil untuk menjadikan kerja-kerja membajak tanah berkeluasan sama. Ha, keluasan tanah berkeluasan tanah Uh, tanah berkeluasan yang sama. Secara ringkasnya kita tulis saja luas kawasan, luas tanah. Ada ha, bukan tanah berkeluasan. Eh luas tanah. luas kawasan. Ah tu boleh. jangan berkeluasan. Boleh ha. Luas kawasan. Ha, tu boleh. Ha, pula. <laughs> luas kawasan. Ha, itu jawapan dia. Pemboleh ubah di manipulasi setter tadi kaedah. Ah ha, ni dua kaedah berbeza. Kaedah apa ni? Kaedah membajak. Dan pemboleh ubah bergerak balas ialah ingat tadi ambil daripada sini. Masa untuk menyiapkan kerja membajak Eh, masa untuk menyiapkan kerja membajak Okay, sabar-sabar Eh, kita nak ilmu eh, nak ilmu Baru satu jam eh, baru satu jam Terima kasih yang terus setia bersama saya pada hari ini. InsyaAllah eh, habis daripada ni saya akan berikan uh, link sijil uh, Okay, link sijil penyertaan kepada anda. So pakai-pakai isi ya eh, untuk dapatkan sijil penyertaan. Ha, saya akan bagi selepas habis daripada soalan ini. Um, rajah di bawah menunjukkan dua peralatan yang biasa digunakan untuk mengisar bawang atau cili. Tadi pun dah selesai yang ni nya Cuma kita nak kita nak selesaikan pemboleh ubah malarkan. Ha, dimalarkan. Kita baca soalan ini. Maklumat di bawah juga menunjukkan masa yang diambil untuk mengisah 300 gram cili. Ha, nampak tak apa yang sama kat situ? Jumlah cili. Ha, lebih kurang lah tu. Lebih kurang jumlah cili. Tapi ada perkataan yang boleh lebih tepat daripada jumlah. Apa perkataan yang lebih tepat untuk menggantikan jumlah? Sebab unit tengok kat situ. Unit ni sini ialah gram. Ha, so apa yang tepat untuk kita letakkan parameter untuk menggantikan jumlah itu. Ah ha, ini perkataan yang saya cari Nani Yasni iaitu g sem cili. Ha, jumlah cili pun betul eh saya tak kata salah. Tapi yang lebih tepat g sem cili bagus eh. Ha, bukan gram cili. Gram tu unit. Ah ha, g sem cili. Jumlah pun boleh tapi saya lebih suka perkataan jisim. Walaupun saya tulis jumlah kat situ. Okey. Baik. Pemboleh ubah dimanipulasi settle tadi. Uh, kaedah mengisah. Pemboleh ubah bergerak balas. Ambil daripada sini. Eh, masa untuk mengisah 300 gram cili. Okey. Ha, ini ni yang kita belum bincangkan tadi ini belum kita bincangkan tadi nombor 13 rajah di bawah menunjukkan bentuk bayang-bayang yang terhasil apabila kedudukan objek diubah apabila kedudukan objek diubah okey jadi apakah yang sama kat sini apa yang sama ni apa yang dimalarkan apa yang dimalarkan ya apa yang sama ya aa, apa yang dimalarkan bagi rajah ini kita nampak rajah ni jelas apa yang sama jenis lampu jenis objek aa, jenis lampu kurang tepat jenis objek aa, dekat dah okey aa okey kita ubah sikit jenis tu kepada Kedudukan objek bukan ni bukan ha bentuk objek. Baik. Kita tengok apa jawapan yang saya letakkan kat sini bentuk objek. Ha, objek ni sama je. Jenis objek pun betul. Boleh. Jenis pun boleh. Bentuk pun sama. Okey. Yang dimanipulasi. Yang dimanipulasi. Ialah apa? Ha, apa yang dimanipulasi? Objek ni sama. Apa yang telah dimanipulasikan ke atas objek ini? Hmm. Kaedah bentuk, bentuk objek bukan eh. Cahaya lampu bukan. Okey, apa yang dimanipulasi? Apa yang diubah? Apa yang diubah? Apa yang berbeza? Okey, itu dia jawapan yang kita nak. Kedudukan objek. Ha, kedudukan objek. Itu yang betul kedudukan objek. Okey, Zura. Apa yang bergerak balas? Apa yang bergerak balas? Nak perhatikan apa pada akhir penyiasatan? Ha ni nak perhatikan ni. Jelas ni pada pada soalan ni. Ha ni nak perhatikan ni. Kita panggil apa ni? Nak perhatikan apa? Bayang-bayang terbentuk. Ha sikit lagi. Sikit lagi, hampir. Ha ni yang betul. Iaitu spirit YT, bentuk bayang-bayang. Okey, yang ni yang kita nak iaitu bentuk bayang-bayang. Okey, baik. Jadi, tadi saya dah janji kita nak main apa, kahut eh. So, saya buka kahut sekejap. Okey, kahut. Saya pun tak terfikir tadi nak buka awal-awal tadi. Okay. Okey, tunggu sekejap ya. Saya akan bagikan. Sementara tu anda semua boleh masuk kahoot.it Okey, boleh type kahoot.it. Kita akan main satu kuis untuk mengenal pasti parameter istimewa. Okey, ini dia. Okey, boleh masukkan pin number 1001472 1001472 Taip kahut dot it. Okay. <tut> Dania dia Aimuni <tut> Salma. Ha, nah, Salmah ni nama sebenar eh. Saya ingat nama mak tadi. Okey, eh, Akil Baharun. Eh, Cikgu Safuan. Bila pula saya masuk ni? Ada letak nak guna nama saya ni. Eh, Link-link ah, dia macam ni je lah. Link dia. Uh, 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 fahim, type saja kahoot.it. Dekat phone, type je dekat, dekat apa? Dekat browser. Kahoot.it. Tak apa, kalau tak boleh masuk, tak apa. Yang mana boleh masuk, kita on. Yang mana tak boleh masuk, tak apa link dia kahoot dot it ah ha, tu link je Okey. Ah okay. ha, type link ni. tidak ada ramai eh 40 lebih dah 48 orang 50 dah ramai yang dah masuk lepas dah masuk kahoot.it tu untuk yang tak pernah masuk okey taip kahoot.it dekat Google klik a uh, dekat yang jumpa tu Kahut.it untuk play uh, tak pandai tak apalah nak, nak macam mana eh kemudian masukkan dia akan minta masukkan pin number dan anda masukkan nama anda nak masukkan nama sebenar boleh nak masukkan nama glamour pun boleh. Ha, ah, alright. Habis kuis ni insyaAllah saya akan bagikan link sijil pendaftar. Sijil apa? Sijil penyertaan kepada anda semua. dah ada 84 orang, 85 orang. Okay, kita ada 86, 87 Masya. Superman. Ha. Ah, hani Zulaika, Sumayyah. Kita ada... Eh, dah ada 88 orang. Kita tunggu-tunggu lagi mungkin ada 100 orang Kita kita mungkin ada 100 orang Kita boleh uh, mulakan permainan kita pada pagi ini insyaAllah ha, Kita dah 100 orang eh, 100 lebih dah So kita tunggu lagi dalam 1 minit insyaAllah Cepat, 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 cepat Sebab dalam online ni kita ada uh, hampir 400 orang So mungkin patutnya ada lepak 400 orang lah ha, so boleh gunakan phone, boleh pinjam format kalau tak ada boleh guna phone sendiri Boleh guna bank kakak atau emo yang semua boleh guna insyaAllah <tongan> Okay Baiklah ada lagi yang masuk. Saya tak sampai hati nak tekan start sebab ada lagi yang nak masuk. Okey. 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 Alright. Okay. Dah masuk ke Hotel IT. Masukkan uh, nombor 101472. Okay. Baiklah. Kita dah ada 144 orang, 145, 146, 147, 148, 149, 150, 150, Izzur Rafiq, Muhammad Izzuddin, Auni, WK, WK, Rabiatul, Ah, okay. Sheralyn Kau. Ah, hero dah masuk. Turun hero Talapati Vijay Atiana. Okay, baiklah. <laughs> okay, seram ya. Okay, seram kita tukar suara yang tak berapa seram. Okay. Azrin Iswan, Adriana, Amanina. Kita ada Iza, Fif, Husnina, Fawaz, Suhaira Danish Ikwan, Zakwan. Dari Jahkiun, Muhammad Six Abi. Okey, Insira, Naufal no and Fry, Arfa, Alisha SK, S3 Ayam. Ah, ayam itik semua ada Amanda, Balkis, Safika Alia, Sairina. Shaharis. Alright, Okay. kata ah, jangan comot-comot, lepas ni jangan comot-comot Dah pandai sains, jangan comot-comot Aziz Irfan Hafi Azri Ama. kita dah, dah ada 160, 170 kali zikri Okay, Niaudin, Kaizden Adam Izmani Kuyah Okay. Hai, Cikgu Zafar. Ada ni. Is. Okay, ada lagi yang masuk. Ada lagi, ada lagi. Nur Husnina. Macam mana nak masuk? Taip kahut. .it dekat Google type kahoot.it dekat Google klik uh, kahoot tersebut dan masukkan pin number yang tertera 1001472 okey kita dah ada 176 peserta 175 176 semula 177 176 175 176 ni hakim Okey, saya tunggu, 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 tunggu lagi. Syuhada. He, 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 he. Haris, satu, dua, tiga, empat. Kasih. Kita ada 180 Saya, Nabis. Sedia. Main Khadijah lagi, eh. Mungkin sampai 200 Kita, Damia Kalisha. Alia Idayu kahoot.it yang tertera pada skrin tu kahoot.it kahoot.it Okay sekejap cikgu saya baru nak masuk. Okey. Kenapa suara cikgu entah tiba-tiba jadi suara seperti ini. Saya pun tak tahulah. Okey. Okey. Macam mana nak masuk Azri? Alamak, minta tolong ayah tu. Minta tolong ayah. Taib kahut.it Kita hampir 200. Kita hampir 200. Type dekat Google kahut.it Okay, kita tunggu 5 orang lagi sebelum kita start. Okay. Alright. Sabar, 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 nikgu, sabar. Sabar ni sebab tu tunggu sampai 200 orang. Ashraf Farhan, Amni, Ain Alisha, Ai Haris Firhan. Kita dah ada 204, 202. Ha, okay, betul tu. Okay, betul kata Fahim tu. Taip kahut ada link. Tekan, patu, type code Ah, ha, alright. Kita okay, dah ada 200 lebih dah. Okey, baik. Okey, Nur Muhammad. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh saya tekan sekarang? Ah, dua, tunggu 210. Ah, dengan saya dah masuk ke cikgu? Tak, dah masuk pula kot. Dah masuk kot. Okey, baik. Dua, 213, 212. Okey, saya mulakan. Dah sedia semua. Dah sedia. Saya mulakan. Ada lagi yang masuk. Okey, saya mulakan. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, kejap, kejap. <laughs> kejap. Uh, itu yang saya tak sampai hati nak tekan. Crunchy. Okey. Muhammad. Right, baik, Ita. Okay, cepat, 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 cepat. cepat. Okey, kita dah ada 220 isyan. Okey, baik. Saya mulakan dengan 3, 2, 1. Satu. Okey. Parameter istimewa. Ready. Tiga. Dua. Satu. Okey. Antara berikut yang mana ke? Bukan. Parameter istimewa. Ha, bukan. Yang mana? Bukan tadi. Okey. Sebab itulah. Kena... Ah, uh, sentiasa ingat ya. Alright, yang mana bukan parameter istimewa. Adakah jenis tu bukan? Isi padu, kairan dan juga kaedah. Okay. Okay, ramai yang betul. Alright. Kita tengok siapa yang mendahului. Nur Farisha Ima. Okay, kita tengok seterusnya. Ha, ini dah uh, diterangkan jawapan tadi ni. Yang manakah pemboleh bah dimanipulasi? PM, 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 PM. Apa PM-nya? Okey. Itu dia jawapannya. Kita tengok. Okey, telah dipintas oleh Lisa mendahului sekarang. Seterusnya... Apakah sifat bagi paku besi yang ditunjukkan dalam penyiasatan? Ini, paku besi itu bersifat apa? Kenapa mentor menyala? Sebab apa paku besi itu sifat dia apa? Eh, laju, laju, laju jawab. Laju, tiga saat, dua, satu. Okey, ramai yang betul. Okey, baik. Baik. Alright. Tengok seterusnya. Naim melakukan tiga aktiviti yang berbeza dan mencatatkan kadar penampasannya. Apakah yang dimanipulasikan? Baru tadi kita bincang. Apa yang dimanipulasi? Oleh Naim. Sembilan saat, lapan saat, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. Alright, ramai yang juga yang betul. Kita tengok adakah masih mendalui baik? Ya, masih mendalui. Nampaknya dia Marsha dan sedia. Okey, kita tengok seterusnya. Apakah hubungan di antara jenis aktiviti dengan kadar pernafasan? Ha, ini sepatutnya lepas ni kita jawab soalan ni. Tapi kita bagi awal. Okey, semakin bertambah jenis aktiviti, semakin tinggi kadar pernafasan. Semakin bertambah kadar pernafasan, semakin berkurang. Boleh ke? ada pernafasan uh, jenis aktiviti nak tambah dengan corak tadi saya kena cakap kan ha okey bye okey marsha naik ke atas tangga pertama alright Ikan dalam ekorium T mati kerana terdapat lapisan minyak. Apakah pembolehubah yang dimanipulasi? Ingat tadi Ingat tadi Ingat tadi Haa ah, Apalah jawapan dia Lupalah Haa ah, Apa jawapannya ni Cepat klik klik 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Itu dia Ramai betul Kehadiran udara ah, Masih ada jawapan Kehadiran minyak Apa ni Okey, baik. Mampir, ma ma nampaknya Marsha masih mendalui dengan 5,010 mata. Meninggalkan peserta-peserta yang lain. Paku mana yang akan berkarat? Cepat, cepat, cepat. Paku mana berkarat? Paku mana berkarat? Paku mana berkarat? Tadi saya dah cakap ya. Eh. Paku mana berkarat? 8 saat 76 lima, empat, tiga, dua, satu. Paku mana berkarat ni? Ha, paku Z lah berkarat. Alright. Okey, nampaknya ha, ada perubahan kedudukan kedua, ketiga, keempat, kelima tu nampaknya. Okay, semuanya sedang mendaki tangga. Apakah faktor yang menyebabkan berlakunya pengaratan dalam penyiasatan ini? Ah, ha, mana satu faktor? Kadar udara, kadar naik, kehadiran air dan udara atau kehadiran minyak. Okey, tak dapat join tu nak buat macam mana ya. Okey, internet slow apa semua. Okey, tak apalah nak buat macam mana. Okey, saya tak marah pun. Okey. Okey, baik. Ramai jawab betul. Kita tengok jawapannya. Okey, nampaknya Syarif nampak melonjak tinggi. Masya masih di pertama. Amin mendapati rantai basikalnya telah berkarat. Apakah yang patut dilakukan oleh Amin? Ha, ah, ni kira kebat sikit eh. Kebat sikit. Amin, rantai basikal berkarat. Nak buat apa dengan rantai basikal tu? Adakah mengecat, menyapu minyak, menukar rantai baru atau menyadur logam lain pada rantai? 3 saat, 2, 1. Apa jawapannya? Tengok. Ya, ramai jawab betul. Alright. Nampaknya okey Marsha jatuh ke tempat kedua Sofia B ke tempat pertama. Kita tengok soalan berikutnya. Ada tiga soalan lagi. Rajam juga satu penyiasatan apakah pemboleh bah yang dimanipulasi. Ha ya ini rupanya. Dah jawab tadi kan? Dah jawab tadi kan? Ha apa jawapannya? Kaidan cili, kaidan ni saya masuk ni ciri atau jenis kiri, tujuh saat, enam saat, lima, empat, tiga, dua, satu. Aman. Ramai je. Betul. Alhamdulillah. Okey, kita tengok. masih jatuh sedikit lagi. Ditolak ke tempat keempat. Okey, Sofia B masih unggul tempat pertama. Jangan risau. Jangan risau. Kita ada dua lagi so soalan. Okey, bacalah sendiri soalan. Saya dah penat dah nak baca soalan ni. Nah, tekan, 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 tekan. Apakah jawapannya? Okay. Alright. Kita tengok siapa yang... Ah, okay, Atif nampaknya melonjak naik. Masih diunggulit oleh Sofia B Soalan yang terakhir Hai, ini Hebat sikit lah eh Kehabisan kertas litmus ha, ingat semua dah belajar Setahun tiga dulu kan Haa Okey Antara berikut yang manakah Bukan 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 Lepas tu jangan Terus klik cepat cepat Dan mana bukan Kaedah untuk menggantikan Kertas litmus Haa <laughs> Okey, jawapan dia, dia menggunakan kertas warna. Mana boleh ganti kertas emos guna kertas warna. Okay, kita tengok, ini keputusan yang terakhir. Kita tengok podium di tempat yang ketiga. Baiz! Yeay! Tepuk tangan! Sofi B jatuh di tempat kedua. Dan nombor satu, jadi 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 Eba, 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 eba. Dapat keempat syarif dan tempat kelima. Alif. Nampaknya yang lelaki unggul pada hari ini. Alhamdulillah. Okey, baiklah. tanya dia ucapkan. Alright. Seperti mana yang saya janjikan, saya akan berikan a link sijil pendaftaran. Walaupun kita tak habis lagi eh. Kita belum habis lagi. Ha, tukarlah suara ni. Tukarlah suara. Eh, suara tak tukar lagi. Eh, hey, tukar. Eh, hey, belum tukar lagi. Okay, kita kembali normal. Alright. Baik, so, ini dia link sijil penyertaan. Ha, telah pun saya pampang, saya pamerkan pada skrin sekarang. Link sijil penyertaan. Okay. Ha, bolehlah untuk anda semua isi ha, link pendaftaran ini. Link sijil pendaftaran. Sekejap, saya copy. Okey. Tania pada Badrul. Nombor 72. Ha, ah, tak apa. Okey, baik. Kita sama-sama. Semua hebat. Semua hebat. Kadang-kadang markah dia adalah berdasarkan uh, seberapa pantas kita menjawab soalan tersebut. So, ini adalah si link sijil penyertaan. Okey. Ha, ah, yang itu. Baik, kita sambung sedikit lagi. Uh, link tu saya biarkan kat situ. Kita nak sambung sikit. Ini yang pentingnya. Okey untuk jawab hubungan kita cara jawab dia ada tadi satu soalan eh jika maka ini cara biasa jika pm maka pb jika pm corak maka pb corak jika pm corak maka pm corak ini yang biasa ni semua orang boleh jawab macam ni tapi pada hari ini untuk pertama kalinya bila kita jumpa parameter jenis parameter jenis so jika jenis jika jenis bahan ke jika jenis objek ke apa ke okey kita tak boleh lagi combine kat sini dengan corak bertambah berkurang tak boleh ah boleh maka pb corak contohnya jika jenis bahan bersifat asid jika jenis aktiviti semakin aktif contohnya menyatakan Uh, sifat ataupun membandingkan sifat bagi jenis tersebut. Macam tadi macam tadilah jika jenis aktiviti semakin aktif. Ah uh, okey jika jenis aktiviti semakin aktif. Alright. Ha uh, link sijil telah pun saya berikan itu. Okey maka keadaan kalau keadaan uh, kita kena nyatakan keadaan. Okey, kalau perubahan kita nyatakan perubahan. Mari kita tengok terus contoh supaya faham eh. Kat sini kita tengok soalan nombor satu. Kita ada lebih kurang setengah jam lagi. Ah, ha, link CJ mana tu ada? Cuba tengok. Saya dah pin kan tu. Okey, saya dah pin kan. Ah, ha, dah isi. Okey, Alhamdulillah. Saya dah siap. Okey. Baik, saya... Ha, saya dah pin kan kat situ. Okey, kita tengok, kita tumpukan perhatian dulu kepada yang ini. Okey. Alright. Ha, link CJ penyataan ada kat situ. Okey. Ha, saya hidekan dulu. Ha, sebab mengganggu pandangan skrin. Okey, lepas ni saya akan pampangkan semula link CJ. Jangan risau. Okey, jangan risau. Eh. Semua orang akan dapat. Okey, baik. Kat sini bila kita jumpa parameter jenis anak-anak, parameter jenis, maksudnya kat sini saya tegangkan dengan laju. Jika PM, maka PB. Okey. Jika PM jenis tanah. Aa, jika jenis tanah, kita tak boleh letak dekat sini bertambah. Salah maksudnya. Itu maksud saya. So, jika jenis tanah, kita letak bawah tak ada masalah. Bawah maka isi padu air yang dikumpul. Kita nak letak bertambah ke berkurang ni? Pening pula data ni. 250, 500, 100. Sekali bertambah, sekali berkurang. Kita susun dulu sebenarnya. Ah, ha, Saya susun dulu. Saya tolong susun dulu. Okay. Barulah betul. Kalau tadi PQR saya susunkan jadi RPQ untuk menjadikan isi padu air yang dikumpul ini bertambah. Ha, so kat bawah ni isi padu air bertambah. Cuma masalahnya kat atas ni pening lah nak isi apa ya. Okey jika jenis tanah, jika jenis tanah apa? Ialah tanah Q. Ha itu cara jawab dia. Maka isi padu air yang dikumpul bertambah. Okey? Faham ya? Jika jenis tanah ialah tanah Q maka isi padu air yang dikumpul bertambah. Itu jawapan dia. Ataupun ha, kalau tadi tu kita nyatakan tanah Q macam tak berapa terror sangat lah. Tak berapa sedap bunyi dia. So ini jawapan yang paling terror, paling pandai, paling paling handsome, paling kacak. Ini dia. Jawapan dia. Jika jenis tanah lebih poros, maka isi padu air yang dikumpul bertambah. Poros tu apa? Poros itu maksud dia kat sini. Maksud dia poros itu bermaksud aa, kalau lebih besar partikel-partikel dia macam pasir ni, Okey, maka itu kita panggil dia lebih poros. Okey. Ha, link CJ saya berikan lagi dah sekali lagi. Ha, boleh tengok kat situ. Alright. Ha, Okey. Kemudian, satu penyiasatan telah dijalankan. Ha, saya tak baca dah soalan. Kita tengok sebab kita dah tahu PM dah ada jenis bahan. Macam mana nak jawab ni? Okey, jika PM maka PB. Jika PM jika jenis bahan ialah K ialah K maka perubahan warna kertas limus bertukar dari merah ke biru. Okey, ataupun kalau kita lebih terus kita tahu merah ke biru ini merah jadi biru ialah alkali maka lebih sedap lebih handsome bila kita jawab jika jenis bahan ialah alkali maka perubahan warna kertas litmus dah bertukar dari merah ke biru. Okey. Seterusnya, untuk ini masih lagi kita jumpa parameter jenis. Parameter jenis. Okey, baiklah. Jadi, cara jawab sama. Jika maka. Jika PM maka PB. Jika PM apa, maka PB apa. Jika jenis bahan apa, maka keadaan mentol apa. Ha, macam mana nak jawab? So, jika jenis bahan, jenis tak boleh campur bertambah. So, jika jenis bahan ialah paku besi. Eh, paku besi. Maka keadaan mentol menyala. Ha, ataupun ha, lebih bagus sekiranya kita jawab jika jenis bahan bersifat konduktor lebih bagus lagi tambah bersifat konduktor elektrik ha, sebab konduktor ada dua konduktor elektrik konduktor haba walaupun sama je konduktor elektrik konduktor haba ni bahan dia okay, jika jenis bahan bersifat konduktor elektrik maka keadaan mentol menyala alright itu cara jawab eh. Pastikan anda jawab dalam modul yang telah pun dicetak. Okey, nombor empat. PM dah ada jika jenis permukaan. Masih lagi jenis. Ha, ni tengok ni tahun enam untuk utamanya. Okey. Jika PM maka PB. Jika PM apa? Maka PB apa? Jika jenis permukaan apa? Maka jarak yang dilalui oleh blok kayu, ha, sini tak ada masalah, ada corak. 30, 50, 120. Maka jarak yang dilalui oleh blok kayu bertambah. Maka jarak yang dilalui oleh blok kayu bertambah. Tapi sini uh, nak tulis apa ya? Jika jenis permukaan ialah R. Ha, tapi tak, tak sedap lah tu jawab macam ni, kan? Ha, kita nak jawapan yang paling hebat yang kita boleh jawab. Jika jenis permukaan lebih licin. Ha. Jika jenis permukaan lebih licin. Okey, atau semakin licin ataupun bertambah licin. Okey, maka jarak yang dilalui oleh blok kayu bertambah. Alright. Seterusnya, yang ni tadi, yang ada dalam soalan kahut tadi. Okay, kita tahu PM-nya jenis aktiviti. Masih lagi jenis. Jika maka. Jika PM maka PB. Jika PM apa maka PB apa. Jika jenis aktiviti apa maka kadar pernafasan apa. Jika jenis aktiviti. Nah, sini kita tengok dulu. Bawah ni ada corak. 60, 70, 90. Nah, jawab dulu yang ada corak ni. Jika jenis aktiviti apa? Maka kadar pernafasan, corak dia, ha, corak dia, oh corak ni saya tak masukkan. Okey, maka kadar pernafasan bertambah. Ha, saya edit sekejap. Okey, maka kadar pernafasan bertambah. Itu ha, baru betul. Alright. Nah, jika jenis aktiviti lebih aktif. Tak boleh letak bertambah sini. Jika jenis aktiviti boleh letak bertambah tapi kena letak aktif di belakang ni. Bertambah aktif. Maka kadar pernafasan bertambah. Link saja tak boleh buka? Boleh. InsyaAllah boleh. Tak ada masalah. Okay. Ah ha, Boleh. Tak ada masalah. Saya buka boleh je. Okay. Tak ada masalah. Pastikan dah menggunakan email yang betul. Alright. Okay. Alright. Okay. Nombor 6. Okay. Mentol menyala yang tadi eh. PM. Jenis. Masih lagi parameter jenis. So jika PM apa, maka PB apa? Jika PM apa, maka PB apa? Sini ada kecerahan. Eh. Jika jenis lita apa, maka kecerahan mentol. Maka kecerahan mentol malap menjadi lebih cerah, maka kecerahan mentol pastinya okey bertambah. Cuma kat sini kita tak tahu nak tulis apa. Ha, maka kita kena transfer lah sama ada yang ini ataupun yang ini. Disebabkan kita tulis bertambah, maka pastinya kat sini ialah lita selari. Okey, lita selari. Belum habis lagi. Habis yang ni insya-Allah kita habis eh. Okey, kita ada lebih kurang 20 minit lagi insya-Allah. Alright. Baik. Kalau tadi parameter jenis, jelas eh parameter jenis, sekarang ni parameter kehadiran. Ah ha, ni anak-anak perlu tahu sangat-sangat macam mana parameter kehadiran. Cara dia, ha, dia pelik sikit. Jika maka, masih jika maka. Tapi ada pertambahan perkataan ada. Jika ada kehadiran apa? Ah ha, dia tak ada dah kat belakang ni tak ada dah. Jika ada kehadiran apa? Maka biasanya keadaan menyatakan keadaan. Kita tengok contohlah baru kita faham. Alright. Kat sini kita PM-nya ialah kehadiran air. Okay. Kita tengok contoh jawapan. Okay. Tengok perkataan dia kat sini ialah jika ada. Jika ada kehadiran air. Maka keadaan pokok. Inilah. Hidup subuh, menyatakan keadaan. Ha, itu maksud dia. Alright. Okay, boleh faham ya? Ha, ingat, kalau parameter kehadiran kena tambah ada. Jika ada. Itu formula dia. Begitu juga dengan yang ini. Masih lagi parameter kehadiran. Jika ada PM, maka... PB apa. Jika ada kehadiran cahaya matahari, maka keadaan pokok hidup subur. Ha. boleh juga kalau kita nak letak jika tiada. Maka akan jadi sebaliknya lah. Maka keadaan pokok layu pun boleh. Jika ada, kita tukar kepada jika tiada pun boleh. Tapi ha. tapi jaranglah orang jawab gitu. Jika tiada, ha, jarang orang jawab. Orang biasa jawab jika ada. Okey, seterusnya nombor sembilan menunjukkan ikan di dalam ekorium S dan T terdapat lapisan minyak yang tadi eh yang kehadiran minyak awak jawab tu bukan kehadiran minyak tapi kehadiran udara. Jika ada kehadiran udara maka keadaan ikan selepas 30 minit apa? Kalau ada, maka keadaan ikan selepas 30 minit, apa? Istilah? Hidup. Okey, baik, bagus. Alright. Ha, yang ini tadi, yang pengaratan. Ingat tak dia punya uh, PM? Uh, dia punya PM tadi apa dia? Okay. Ha, terima kasih Fadlina jawab tadi. Eh. Tu dia lambat sikit. Hidup ha, yang tadi. Okay. Jika. Maka. Jika ada PM. Ingat tadi. PM dia apa tadi? Kehadiran apa tadi? Kehadiran apa tadi? Ah, ha, yang ni ada air sahaja. Eh? Ada air sahaja. Yang ni ada udara sahaja. Yang ni dua-dua ada. Ada air ada udara. Dua-dua ada. So, jika ada apa? Kehadiran apa tadi? Kehadiran apa tadi PM dia? Masih lagi ingat tak? Haa, Israf. Jika ada air dan udara. Ataupun jika ada okay, kehadiran air dan udara. Ha, bukan kehadiran udara saja, bukan kehadiran air saja, Tapi kehadiran air dan udara. Maka PB-nya keadaan paku. Akan jadi apa kalau keadaan paku? Takkanlah hidup. Eh? Maka keadaan paku jadi apa? Jika ada keadaan air dan udara, maka keadaan paku apa? Kat sini. Okay. Berkarat. Okey, bagus Ishraf. Maka keadaan paku berkarat. Okey, Maizatul. Ishraf. JJP12. Alright. Okay. Baiklah. Seterusnya. Parameter kaedah. Ha, ni yang kaedah mengisar cili. Kaedah membajak tadi yang kita jumpa. Okay. Baik. Kita tengok. Okay. Saya teruskan cara jawab je lah eh. Okay, jika. Maka. Jika PM. Maka PB. Sama saja. Jika PM apa. Maka PB apa. Kita dah tahu dah PM je kaedah membajak, kita transfer pada jawapan kat sini. Jika kaedah membajak. Ha. Maka PB kita dah tahu, maka masa yang diambil untuk menyiapkan kerja-kerja membajak, apa? Ada corak ke tak ada corak? Ada corak. 3 hingga 4 hari. 5 hingga 8 jam. Makin cepat ke makin lambat? Ha, makin cepat kan? Ini hari. Ha, ini jam. Ha, jangan terkeliru. Okay. Ada corak iaitu berkurang ha, Makin cepat berkurang Jadi Sini kita nak letak apa eh Jika kaedah membajak ha, Kita boleh menyatakan Cara paling mudah ialah kita menyatakan Kalau uh, Makin cepat pastinya menggunakan jentera Jika kaedah membajak Menggunakan jentera ha, Tak boleh guna cepat Jika kaedah membajak menggunakan jentera. Ah, ha, okey. Jika kaedah membajak menggunakan jentera, maka masa yang diambil untuk menyiapkan kerja-kerja membajak berkurang. Ataupun kita nak nampak lagi hebat, lagi terer, kita letakkan perkataan lebih moden. Ha, yang ni lagi best kita jawab. Jika kaedah membajak lebih moden, maka masa yang diambil untuk menyiapkan kerja-kerja membajak berkurang. Okey, link hadiran ada kat atas saya dah share. Okey, sekarang ni saya akan habiskan dulu. Uh, pada akhir nanti saya akan masukkan semula link. Okey. Alright. Baik, tak ada masalah eh. Okey, nombor dua belas. Sama saja kita jumpa PM dia kaedah mengisar cili. Cara jawab hubungan, hipotesis, kesimpulan sama je. Jika, maka. Jika PM, apa? Maka PB, apa? So, kita gantikan terus. Kita dah tahu PM. Jika kaedah mengisar cili, apa? Maka masa yang diambil untuk mengisar 300 gram cili, apa? Ha, so ada corak tak masa untuk mengisar 300 gram cili? Ada corak. Daripada 15 minit jadi 3 minit, maka coraknya ialah makin sedikit, makin cepat iaitu berkurang. Okey, berkurang. Jadi, kalau cara yang biasa, kita nyatakan kaedah. Jika kaedah mengisar cili, eh jika kaedah mengisar cili Menggunakan mesin pengisah itu cara yang mudah. Eh, jika kaedah mengisah cili menggunakan mesin pengisah, maka masa yang diambil untuk mengisah 300 gram cili berkurang. Tapi nampak tak apa sedap, sedap dah. Tapi nak sedap lagi, kita bandingkan kaedah ini, dua-dua kaedah ini. Jika kaedah mengisar cili, ya betul itu israf, lebih moden lebih canggih. Ha, bagus Isra eh. Okay. Maka masa yang diambil untuk mengisar 300 gram cili berkurang. Alright. Baik. Ha, last dah ni kan? Rasa macam last dah. Okay. Raja di bawah menunjukkan bentuk bayang-bayang yang terhasil apabila kedudukan objek diubah. Okay. Jadi kat sini cara jawab dia sama saja. Kalau ingat jawapan pemboleh ubah tadi, PM, PB dia masih ingat. Jika PM, PM dia tadi, ha, siapa boleh rujuk balik jawapan PM? Pemboleh ubah dimanipulasi tadi apa? Apa pemboleh ubah dimanipulasi tadi untuk soalan ini? Ha, kat sini apa? Eh, apa dia? Ha, boleh jawab. Tengok jawapan pemboleh ubah dimanipulasi untuk soalan nombor 13. Apa dia? Okay. Jika apa? Saya tak ingat. Ah dia tak catatlah tu eh ataupun tak ada tak ada modul, tak print. Okey, Zainah Abdullah bagus. Jika kedudukan objek. Eh jika kedudukan objek. Ah, apa PB dia? Apa yang kita nak perhatikan? Apa yang kita nak perhatikan? Okey. Ha, ah, yang ni PM dia eh. Ha, ah, IR Zulkifli. Ha, uh, ni Aryan kot. <laughs> apa PB-nya? PB. Ya, ini je yang kita nak. Zainal Abdullah. Maka bentuk bayang-bayang. Ha, maka bentuk bayang-bayang. Jika kedudukan objek apa? Maka bentuk bayang-bayang apa? Ingat anak-anak sekalian. This is the one and only jawapan yang kita akan gunakan perkataan ini untuk soalan hubungan, hipotesis dan juga kesimpulan iaitu perkataan berubah. Untuk soalan bentuk bayang-bayang ni saja, untuk soalan bentuk bayang-bayang saja yang kita akan gunakan perkataan berubah ataupun berbeza. Jawapan lain. Okey, soalan lain tak boleh guna perkataan berubah atau berbeza. Untuk soalan ini sahaja. Ingat sampai bila-bila eh. Ha, jika kedudukan objek berubah, maka bentuk bayang-bayang berubah. Okey. Ha, kalau saya ingat lagu cahaya yang saya lirik, lagu cahaya yang saya buat. Okey. Jika berubah kedudukan objeknya maka berubah Bentuk bayang-bayangnya ha, Itu dia punya uh, Hipotesis ada kat situ Okay ha, So dia punya hipotesis ada pada Lagu tersebut, lagu cahaya Okay Ada satu lagi yang kita boleh ubah bentuk bayang-bayang Apabila kita ubah Kedudukan sumber cahaya Jika berubah Kedudukan sumber cahaya Maka akan berubah bentuk bayangnya. So itulah uh, selain daripada kita belajar sains melalui lagu, kita juga belajar sebenarnya apa, bagaimana cara menjawab soalan-soalan uh, berdasarkan tajuk-tajuk yang tertentu. Okay, link saja saya dah bagi tadi kan. Alright, okay saya bagi sekali lagi. Uh, saya paintkan kat situ, insyaallah. Jadi terima kasih saya ucapkan pada semua yang sudi meluangkan masa mengikuti program uh, Bengkel Pandai KPS. Saya harap semua dah pandai selepas ini. Uh, bolehlah rujuk link sijil yang saya berikan itu untuk mendapatkan sijil penyertaan. Uh, kepada yang belum follow saya punya akaun-akaun media sosial yang saya... Uh, pampangkan pada skrin ni bolehlah follow. Saya ada uh, Facebook Cikgu Safwan, uh, grup group eh, Facebook group Cikgu Safwan, YouTube Cikgu Safwan untuk yang kita bersiaran pada hari ini, Instagram Cikgu Safwan, Twitter eh Cikgu Safwan, ada juga grup Telegram, channel Telegram yang saya kongsikan biasanya bahan-bahan a -bahan, uh, science saya, saya akan mula-mula share di grup Telegram Cikgu Safwan. TikTok eh seperti TikTok saya ada TikTok cikgu Safwan dan juga uh, saya ada menulis di cikgusafwan.blogspot.com. Okey, pada yang belum menyertai uh, program Bijak APS bersama saya sebelum ini, InsyaAllah saya akan masukkan link uh, modul yang di mana perlu dapatkan modul secara percuma di cikgusafwan.blogspot.com untuk anda lebih memahami bagaimana asas-asas menjawab soalan-soalan uh, kemahiran proses sain. Terima kasih Khairudin. terima kasih Sahidatul, terima kasih Syafiqah Alia, terima kasih Zuhairi, terima kasih Ishraf, Zari Sofia, Suryanti, Akila Ayuni, uh, Sunita Gani, Sunita. Okey, terima kasih semua. Alright. Baik, jumpa lagi pada lain masa insya-Allah. Terima kasih sekali lagi. Semoga apa yang saya jawab semua apa yang saya jawab, pula Semoga apa yang saya sampaikan pada um, semoga apa yang saya sampaikan pada uh, pagi ini hingga tengah hari ini bermanfaat kepada anda semua dan semoga anda semua sukses selalu dan bolehlah memanfaatkan ilmu ini. Uh, kalau kalau dah pandai bolehlah uh, sampaikan kepada rakan-rakan yang lain. Terima kasih Zul Yusof. Terima kasih eh. Fauziah Mustafa. Jumpa lagi. InsyaAllah. Sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dan bye-bye.